Hadirin hadirat yang dimuliakan, Ops Selamat 19-2023 merekodkan jumlah kemalangan sebanyak 15,999 kes, iaitu peningkatan sebanyak 4,674 kes atau 41%. Berbanding operasi sama pada tahun lalu sebanyak 11,325 kes. Begitu juga dengan kemalangan maut yang merekodkan sejumlah 121 kes, sekaligus menunjukkan peningkatan sebanyak 13 kes atau 12% berbanding tahun sebelumnya hanya 108 kes. Manakala jumlah kematian juga menunjukkan peningkatan, iaitu sejumlah 134 kes melibatkan pertambahan 15 kes ataupun 13% berbanding operasi sama tahun lalu sebanyak 119 kes. Dalam pada itu, penunggang dan juga pemuncing motosikal masih kekal sebagai golongan yang mencatatkan angka korban tertinggi, iaitu 18 kematian daripada jumlah keseluruhan kematian Ops Selamat pada kali ini. Namun begitu, jumlah ini menurun sebanyak 2 kes kematian berbanding Ops Selamat sebelumnya sejumlah 83 kematian. Secara keseluruhannya, sebanyak 160,375 saman telah dikeluarkan di seluruh negara sepanjang Ops Selamat pada kali ini, berbanding hanya 308,726 saman pada Ops Selamat 17/2022 yang lalu. Penurunan ketara ini menunjukkan bahawa pengguna jalan raya telah mula membudayakan pematuhan kepada peraturan-peraturan undang-undang di jalan raya. PDRM sebelum ini menyatakan tidak akan melaksanakan sekatan jalan raya yang akan mengganggu perjalanan orang awam. Justru, saman-saman dikeluarkan adalah bersifat mendidik dan juga memberi fokus kepada 6 kesalahan utama jalan raya yang dilakukan. Para hadirin hadirat yang dihormati sekalian, PDRM menerusi Jabatan Kesihatan dan Pengawasan Trafik telah menetapkan sebanyak 30 lokasi hotspot di sepanjang Lebuh Raya Utara Selatan bagi Ops Selamat kali ini. Saya begitu bangga apabila dimaklumkan bahawa tiada kemalangan dilaporkan di semua lokasi hotspot tersebut. Ini menunjukkan bahawa kehadiran petugas telah memberi respon yang pantas dalam membuat penyuraian kesesakan trafik, termasuklah bantuan segera kepada pengguna jalan raya yang mengalami masalah. Meskipun berlaku peningkatan pada semua kes kemalangan maut, kemalangan dan cedera ringan, sembahkan di 30 lokasi hotspot di Lebuh Raya Plus dan 234 black spot di seluruh negara, mendapati tiada berlakunya kes kemalangan maut. Justru itu, tindakan di lokasi black spot baru akan dikenal pasti bagi penambahbaikan daripada sudut infrastruktur dan melibatkan kerjasama daripada agensi berkaitan agar kemalangan dapat dielakkan pada masa akan datang.